Assalamualaikum my leaders. Okay, today Teacher Alan nak tunjuk macam mana kita nak buat moving snail craft. Okay, bahan-bahannya adalah kita ada gum, kita ada gunting, kita ada ice cream stick, kita ada salt tape, kita ada manila card, A4 paper, and this one also A4 paper. Teacher ada color green. And itu sahaja bahan dia. Okay, stay tuned. Okay leaders. Okay, so next Teacher ada dah siap tampal dah ni. Dah siap tampal dengan gum. And next Teacher nak tampal dia punya Teacher nak punya salt tape. Okay, so jom kita tampal. Ni Teacher dah letakkan tadi pakai selotip. And now kita buat dia punya tapak untuk letakkan cengkerang snails. Okay, mula-mula Teacher letak dia punya gum. Ambil potong dua kertas macam ni. Punya kertas yang keras lah. So Teacher guna malakat. Teacher guna malakat tampak. And then Teacher dah lekatkan dua kertas tadi tu. Lepas tu kita lekatkan, kita buat macam ni. Kita buat macam ni. Lepas tu yang ni kita buat macam ni. Okey, lepas tu yang ni. Okey, buat sampai habis. Okey. Okey, next yang ni Teacher dah lekatkan tadi, yang kita lipat tadi tu. Okay, and then kita letak kat sini. So next kita nak tampal dia punya mata dekat sini. And then kita nak tampal ice cream stick dekat belakang ni. Okay. Okay, Teacher dah tampal dah dia punya mata and dia punya stick. Okay, now last step kita nak buat kita nak buat lubang kat sini supaya stick kita boleh masuk and snail kita boleh moving. Okay, stay tuned. Okay leader, so kita dah siap buat dia punya lubang dekat tengah ni. So kita boleh main dia. So this line kita buat nama dia ialah moving snail craft. Okay, bye. Assalamualaikum. Selamat mencuba.